Okay, so Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and good morning. Okay, ramai lagi tak masuk ni. Baru 23 orang. Okay, untuk hari ni before I start, so we have a clone examination question 4.1 yesterday. So I believe everybody have tried this one. So this is a very direct question. So if you look at the question, soalan clone examination 4.1 ni sangat direct kan. So yang pertama dia bagi arithmetic sequence, lepas tu dia ada dalam bracket dia bagi A berapa, D berapa kan. Lepas tu dia minta you find the 20th term of the sequence, and then yang B tu sum of the first 12 term. Lepas tu dia tulis sekali T20, S12, dan semua sekali soalan adalah lebih kurang je. Okay, so means dekat sini untuk final exam pun you should expect this kind of question lah. Okay, so for A equal to question 1 tu, ada masalah tak untuk clone examination 4.1? Dia semua okey je. Okay, semua okey lah kot. Alright. So if you are okay, then saya tak buat apa lagi ni. So later saya nak minta siapa-siapa lah tolong share jawapan, boleh tak? Dekat Telegram nanti. So we have 6 question here. Each of you need to share your answer dalam soalan ni lah. Nanti saya bagi tahu lah. Okay, so for today we are going to proceed with another topic in sequence, which is called the geometric sequence. So ini adalah topik yang kedua, which should be your last topic in your chapter 4, sorry. Okay, so an introduction to a geometric sequence. Compared to arithmetic sequence, geometric sequence, it is in the form of power. So bila power ni ada kuasa, that means it has the common ratio. Kalau geometric sequence, kita ada common difference. So kalau common difference, term kedua tolak term pertama kan, dapat common difference. Atau term ketiga tolak term kedua dan sebagainya. Yang depan tolak belakang. Kalau geometric sequence ni dia panggil common ratio. So common ratio ni denoted by R, which is equal to Tn over Tn minus 1. So that means kalau katalah you ada term untuk cari R ni, so kalau arithmetic T2 tolak T1. Kalau geometri T2 per T1. Dia per lah, dia lain sikit. Kalau arithmetic Tn tolak 1, geometri Tn per Tn tolak 1. And then dia punya notation pun tak sama. Kalau arithmetic kita pakai D, stand for common difference. Kalau geometri kita pakai R, stand for the common ratio. Okay, and then the end term of geometric sequence, it's written as this one. So yang pertama, term pertama masih A, kita gunakan A. Term yang kedua A darab R, stand for R to the power of R. Term kedua AR square, and term ketiga AR cube. So for example, we have 1, minus 2, 4 and minus 8. So your first term is 1, and then common ratio dia adalah negative 2 over 1.
So you dapat negative 2. So that means first term adalah A R to the power of 1 minus 1. So dapat 1. Term kedua A R 2 minus 1. So A dia 1, R dia negatif 2. Kita dapat kat sini. So kuasa dia 2 tolak 1. So dekat sini dia akan jadi A dengan R masih sama, cuma kuasa dia kalau you tengok bertambah kan, 3 tolak 1. Term keempat 4 tolak 1 dan seterusnya. So in general, we can rewrite the term for the geometric sequence as dn equal to ar to the power of n minus 1. So dia berbeza dengan arithmetic. So yang semalam tu. So kalau yang semalam dn equal to an plus 1 d kan. So yang ni dn equal to ar to the power of n minus 1. Tu je lah beza dia. Lepas tu ada dalam bentuk kuasa. Kalau semalam tak ada kuasa, so we have power here, the power of n minus 1. Okay, so these are example. So given a geometric sequence with the first term phi, so first term is A and the common ratio is R. R is negative 2. So you dapat sini A5, R negative 2. Find the sixth term. So sixth term mean you find n equal to 6. So guna formula dia AR to the power of n minus 1. So A5, R negative 2, and dia 6 tolak 1 lah. So yang ni kena tekan kalkulator. So you tak boleh buat 5 darab negatif 2 dulu. So kena tekan kalkulator negatif 2. Lepas tu tekan head tu, kuasa 6 tolak 1 adalah 5. So negatif 2 kuasa 5. Dapatkan nilai dia baru darab dengan 5. Dapatlah negatif 160. Ataupun boleh terus masukkan je nilai tu dekat calculator kan. Ada certain calculator yang boleh tulis macam ni. So if your calculator can write in this form, then straight away you get negative 160 lah. Okay, so this one, write down the first 5 term of geometric sequence which has the first term 2 and the common ratio is 3. So that mean first term dia, A dia adalah 2, R dia adalah 3. So kita nak tulis 5 term. So 5 term, that means T1, T2, T3, T4, T5. So first term A equal to 2. So guna formula dia, first term adalah N sama dengan 1 lah. Second term N sama dengan 2. Third term N sama dengan 3 dan seterusnya. So guna formula dia AR kuasa 1 tolak 1 kosong kan. Apa-apa kosong-kosong nilai dia 1. So that's why first term is equal to 2. And then second term AR to the power of 2 minus 1. So 2 minus 1 is 1. So that's why 2 times 3 dapatlah 6. Sebab R dia sama dengan 3 kan. Okay, term yang ketiga AR kuasa 3 tolak 1. So 3 tolak 1, that's why dia tulis ini AR square. So A adalah 2, R adalah 3 kuasa 2. So 3 kuasa 2, 9 kali 2, 18. And then the fourth term AR to the power of 4 minus 1. So 4 minus 1 is 3. So that's why it written as AR to the power of 3. A2, R3, 3 kuasa 3, 27, darab 2, 54. And the fifth term AR to the power of 5 minus 1. So that's why it written as AR to the power of 4. So 2 times 3 to the power of 4. So 3 ni kena kuasa 4, 81 darab 2, 162. So that means kalau kita write is in this form, in the ni series dia akan jadi 2, 6, 18, 54, 162. Contoh ni lah. Okay, kita tengok checkpoint 4.3 for the first question. Find the first 8 term of the geometric series if given. Find the first 8 term. Banyak ni. Find the first 8 term. Okay, so this is checkpoint.
4.3. So soalan yang pertama, A. So given your first term is 5, and then your common ratio is -2. Okay, so note that the formula is Tn equal to AR to the power of n minus 1. So dia minta the first 8 term, so that means you have to find T1, which is AR to the power of 1 minus 1 sama dengan AR kuasa 0 sama dengan A. So jawapan dia 5 lah. Lagi satu kita tahu A tu 5 kan, tak payah kira pun tak apa. Terus T1 equal to A equal to 5. Okay, so untuk dapatkan term kedua, AR 2 minus 1, so which is AR to the power of 1. So A we know is equal to 5, and then R is minus 2 to the power of 1. So dapat negative 10. And then term ketiga, AR to the power of 3 minus 1. So 3 minus 1 is 2 lah kan. So A is 5, R is minus 2 to the power of 2. So ni negatif 2 kuasa 2, dia akan dapat 4 kan. So 5 kali 4, 20 lah. So negatif kalau kita kuasa 2 kan, dia akan jadi positif. So that means kalau you tekan kalkulator, you tak boleh tulis negatif 2 kuasa 2. Kalau you tekan kalkulator macam ni kan, if you use your calculator, you write in this form. So you akan dapat negatif 4. Kalau you buat macam ni, you akan dapat 4. So kita nak pakai yang ni, kita bukan pakai yang ni, not this one. So take note you have to put a bracket here. Okay, so dia nak 8, term yang keempat sama dengan AR to the power of 4 minus 1. So AR kuasa 3, so A is 5, and then R is minus 2 to the power of 3. So negatif 2 kuasa 3, tekan kalkulator, letak bracket, dia akan dapat negatif 8. So sama dengan negatif 40. Okay, so teruskan dengan term kelima, AR kuasa 5 tolak 1, which is equal to AR to the power of 4. So 5 and then negative 2 to the power of 4. So you akan dapat sini 16. 16 kali 3, 80 Okay, so you get 80, and T6 AR to the power of 6 minus 1, so AR to the power of 5. So A adalah 5, R dia adalah negatif 2 kuasa 5. So note that ini akan jadi negatif. So kalau kita tengok sini, kuasa kan, kalau kuasa 2 dia jadi 4 positif, kalau kuasa 3 jadi negatif, kuasa 4 positif balik, kuasa 5 negatif. So that means bila kuasa tu negatif, dia akan jadi negatif. Kalau kuasa tu positif, dia akan jadi positif. So 5 times 32, so dia is negative 160. So ada lagi 2. Term yang ke-7, AR 7 minus 1, which is AR to the power of 6. So this is equal to 2. R dia adalah A5. A5, R dia negatif 2 kuasa 6. So sini dapat 64. So 5 kali 64, 320. And the 8th term, so this is AR to the power of 7. So A is 5, R is minus 2 to the power of 7. So this is negative 128. So you get negative 640. So maknanya kalau kita susun balik, dia akan dapat, so term pertama adalah 5 10 20.
pertama negatif 10, 20, negatif 40, lepas tu 80, 160, 360, 60, 320, and then 640. So these are the geometric sequence yang kita dapat. So this is your term 1 ataupun A. This is your term 2, term 3, term keempat, term kelima, term ketujuh, dan ini adalah term ke-8. So this is all the term that needed in question 1A. Okay, so untuk soalan 1B tu cuba sendirilah sebab banyak betul dia suruh minta sampai 8. So you boleh cubalah, can try on your own. Okay, tengok nombor 2 pula. Alright, so in geometric sequence, T1 is equal to 13. So note that T1 adalah first term with n equal to 1. So kita tahu first term ni nama lain dia adalah A lah. Okay, and your common ratio is 0.5. So find the fourth term. Fourth mean n equal to 4. So kita nak cari Tn equal to AR n minus 1. So T4 equal to A is 13, R is 0.5 to the power of 4 minus 1. So sama dengan 13 darab kuasa 3. So sini kena hati-hati sebab you kena start dengan yang ni dulu. So you start with this 0.5 to the power of 3. Boleh terus tekan calculator lah kalau nak senang. Tak payahlah tulis banyak kali. 0.5 kuasa 3 dapat yang ni darab 13. So 1.625. So you boleh juga skip ni ke sini terus, tak ada masalah. Ni saya tunjuk one by one kan. Okay, lepas tu nombor 3 pula. Write down the first 5 term of the geometric progression which has the first term A sama dengan 1 and the common ratio is equal to 4. So dia minta n equal to 5. Write down the first 5 term. So kena list down semua lah. Okay, so term yang pertama adalah A. So jawapan dia 1 lah, tak payah kira. So term kedua adalah AR kuasa 2 tolak 1, which is AR to the power of 1 1 darab 4. So dapat 4. Ini kurang sikit tapi soalan ni sama je. Term ketiga adalah 3 tolak 1. So equal to AR kuasa 2. So 1 times 4 square. 4 square is 16. So equal to 16. Term keempat AR kuasa 4 tolak 1. So 1 times 4 to the power of 3. So this is 64. Okay, so term yang kelima AR kuasa 5 tolak 1. So AR kuasa 4 4 kuasa 4. So ini adalah 4 adalah 6. So you get equal to 256. So that means your answer is list down ni plus 1, 4, 16, 64, 256. So this is your geometric series. So ni term pertama, term kedua, term ketiga, term keempat, term kelima. So all the 5 term lah seperti yang diminta. Okay, senang tu kan. Geometric series ni dia taklah tanya macam korang belajar dulu kat MAT tu, complicated. Yang ni simple je. So don't worry about that. Okay,
So kita tengok sama macam arithmetic. So kalau dekat arithmetic kita ada belajar terms and also sums of term. So here we learn about sum of term. Cuma yang berbeza ni untuk sum of term, untuk geometric series ni dia ada dua formula. Kita kena tengok nilai common ratio dia. So this is how the sum of term is given. So maksudnya kita macam semalam, kalau untuk apa nama tu, untuk geometric arithmetic series, sum of term adalah hasil tambah semua term yang ada tu. So macam soalan yang tadi tu, kalau kita dapat list down all the fifth term, you tambahkan semua nilai tu, itu adalah sum of term. So samalah juga untuk geometric series ni, dia adalah hasil tambah. So this is how the formula being derived. So tak payahlah tahu ni so dia tak ditanya pun dalam final. Yang ditanya yang, so you kena tahu ni je lah. So yang pertama, if the R is greater than 1, so formula dia R minus 1. Sn equal to A R to the power N minus 1 over R minus 1. Kalau R greater than 1, maksud dia R greater than 1 adalah nilai R tu mesti lebih daripada 1 lah. Kalau R tu sama dengan 1 per 2, kurang daripada 1 lah kan. Kalau R sama dengan 2, 3, 4, for example 2.5, it is greater than 1. So kalau R tu less than 1, dia punya formula yang di bawah ni, 1 minus R to the power of N over 1 minus R. So nampak macam sama tapi lainnya. So kat dalam ni lain. Ni R cos N, ni 1 minus R cos N. So you have to know these two formula. Okay, for example, given the series 2, 6, 18 and 54. Okay, so find the sum of the first fifth term. So macam soalan yang semalam juga, kalau ada perkataan sum tu baru kita tambah. Kalau dia tak ada mention sum, then dia tak adalah tambah kan. Dia adalah term je. So dekat sini first term adalah 2, your R is, so R ni kena carilah, 6 bagi 2 boleh dapat 3, atau 18 bagi 6 pun dapat 3, 54 bagi 18 pun dapat 3. Term yang depan bahagi term yang belakang. Dia bukan tolak dia bahagi sebab dia dipanggil common ratio. Okay, so your N is equal to 5. So note that R ni adalah equal to 3. So 3 is greater than 1, lebih besar daripada 1. So bila lebih besar daripada 1, kita akan pakai formula di atas ni lah, R greater than 1. So AR cos N tolak 1 over R minus 1. So 2, 3 to the power 5 minus 1, 3 minus 1. So kena buat dalam bracket dulu. 3 kuasa 5 tolak 1 dapat berapa? Darab dengan 2. Lepas tu bahagi dengan 3 tolak 1, 2 kan. So dapatlah 242. Okay, so another example. Find the sum of the first four term. First four term, so N sama dengan 4 of the geometric sequence with the first term. First term adalah A. Common ratio adalah R. So R6, A5, N sama dengan 4. So kita gunakan formula for S4, which is 6 to the power 4 minus 1. Sebab R dia greater than 1 kan, 6. So guna macam tadi lah, 6 kuasa 4 tolak 1, dapatkan nilai dia, darab 5 bagi dengan 5. So 1295. 3, 4, 5. Okay, kita tengok checkpoint 4.4 ni. Okay, so ada berapa soalan ni? 1, 2, 3, 4, 5 soalan. So saya buat nombor ganjil je lah. Nombor genap you buat sendiri. Okay, so number 1. So given the geometric sequence 2.5 and then 3.75, then 5
0.625 dan so on. Okay. So note that yang depan sekali ni adalah first term. First tu maksud yang pertama kan. So you have to note that first term ataupun A. So that means this is also your T2. So this is your T1. Sorry. This is your T2 and this is your T3. Okay. So untuk dapatkan first term, kita boleh terus identify daripada soalan. So A equal to 2.5. Untuk dapatkan common ratio, you boleh buat sama ada term kedua per dengan term pertama atau term ketiga per term kedua. Tapi tak boleh buat term 3 per term 1. So this is wrong. So dia mesti term yang sebelah-sebelah, tapi yang depan bagi dengan yang sebelum. Okay, so let's say saya nak pakai yang ni. So term kedua adalah 3.75. Term pertama adalah 2.5. So ni tekan je lah calculator dengan tomak pula. So you akan dapat 1.5. So R greater than 1 for this one kan. 1.5 lebih besar pada 1 lah. So kita kalau ada soalan sum tu, soalan C tu kita kena guna formula yang tu, R greater than 1 lah. Okay, lepas tu soalan 2, find the fifth term. So that means you nak cari N sama dengan 5. So guna formula for term, Tn equal to AR N minus 1. So T5, so A is 2.5. R kita dapat yang tadi 1.5. So 5 tolak 1. Okay, so 2.5 darab dengan, so 1.5 kuasa 5 tolak 1, 4 dah kan. So 5.0625 darab 2.5, so you akan dapat 12.6563. 12.6563. Itu so ini sebab dia cakap find the fifth term. Okay. Lepas tu yang C pula, C dia cakap ada perkataan sum. So bila jumpa perkataan sum je, that mean you need to find Sn. So dekat sini kita kena identify dulu R greater than 1 or R less than 1. So kalau tengok dekat sini, formula dia, kalau untuk R less than 1, R greater than 1, formula dia Sn sama dengan A R kuasa N tolak 1 per R tolak 1. Kalau yang ni Sn sama dengan A per 1 tolak R. So it is R greater than 1 sebab kita dapat 1.5. R kita adalah 1.5. So greater than 1, that means we have to use this formula lah. Okay, so providing that we have A dengan R tadi kan. Okay, so your S, dia minta S 9. So dia minta N sama dengan 9. So S 9 sama dengan A dia adalah okay, so S9 A dia adalah 2.5.
R dia adalah 1.5 kuasa 9 tolak 1 per 1.5 tolak 1. Okay. So tekan je lah kalkulator you 1.5 kuasa 9 tolak 1. So dekat sini boleh terus kira ataupun kalau you nak tulis macam ni pun boleh. 37.4434. 4434, so per dengan 0.2. So lepas tu 37.4434 darab 2.5 bahagi 0.5. So jawapan dia 187 2.22. Di sini saya pakai 2 decimal places. Tapi you boleh juga skip daripada sini terus kira sini. Tak payahlah tunjuk yang ni. So it also acceptable. Okay, so kena bezakan ya. Kalau sum guna SN, kalau term dia pakai TN. Lepas tu kalau sum tu special sikit kena tengok nilai R. R2 greater than 1 or R2 less than 1. So you have to be careful with this kind of question lah. Okay, so you can try number 2. So number 2 is nombor bulat kan. So nombor yang tak ada pecahan, tak ada perpuluhan ni senang sikit. Kalau ada dia jadi bukan susah, dia jadi not very friendly. Okay, so ni macam tadi ada 3 term. So your first term is the term at the front, so 3/2. Okay, so nak dapatkan dia punya R, common ratio adalah term kedua per dengan term pertama. So term kedua adalah 3/4. Term pertama adalah 3/2. Okay, so macam mana nak selesaikan ni? So note that bila dia tulis besar macam ni, ni adalah maksud dia adalah bahagi. So which means we can rewrite this as 3/4 bahagi dengan divide by 3/2. So if you still remember, bila pecahan ada bahagi kena tukar jadi darab kan. Lepas tu this side you akan change position. So ni yang kita belajar mula-mula sekali chapter 1. So this one akan jadi darab, lepas tu numerator jadi denominator 2/3. Macam ni kan. So you can cancel out your 3 and 3. So sama dengan 2/4 which is equal to 1/2. Okay, so saya ulang balik. Untuk dapatkan common ratio, you boleh pakai T2/T1 ataupun you boleh juga pakai T3/T2. So dekat sini saya pilih term kedua per term pertama. So yang ni. Okay, so term kedua adalah 3/4, term pertama adalah 3/2. Note that yang bahagi besar ni adalah per yang besar ni adalah bahagi. So that means we can write it as 3/4 bahagi dengan 3/2. So bila pecahan bahagi yang sebelah kanan tu kita akan tukar jadi darab, and numerator akan jadi denominator, denominator akan jadi numerator. So kita change position dulu lah. So dapatlah macam ni, 3/4 darab 2/3. So you can cancel out your 3. So you akan dapat 2/4 which is equal to 1/2. So that means nilai R adalah 1/2. So 1/2 ni adalah 0.5. So that means it is less than 1. It is not greater than 1, it is less than 1. Okay, so soalan pertama dah jawab. Then question B, find the fourth term. So that means you cari N sama dengan 4. So T4 equal to AR 4 minus 1. So A adalah 3/2, R adalah 1/2, and then kuasa 4. Boleh teruskan kalkulator ataupun macam ni lah, 3/2, and then 1 kuasa 4 adalah 1, 2 kuasa 4 adalah 16. So dapat 3/32. So
So this is your final answer lah. Boleh tak kalau soalan ni dalam pecahan tapi jawapan dalam perpuluhan? Boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah untuk tukar pecahan kepada perpuluhan. Tapi must be better if you question in a fraction, so you give the answer in fraction. Ni denominator bagi apa ni? Denominator pula. Kalau ada decimal places, bagi jawapan dalam decimal lah. Okay, lepas tu yang C pula, find the sum of the first 8 terms. So that means n equal to 8, so dia suruh cari S8. Okay. So note that kita akan pakai formula for R less than 1 tadi. We are going to use the second formula ni yang di bawah ni. Sebab R less than 1, sebab kita dapat R 0.5, sorry. So S8 equal to A dia 3/2, and then 1 minus R dia 1/2 kuasa 8 berikan dengan 1 tolak 1/2. Okay. So macam mana nak tekan 1/2 kuasa 8? Guna kalkulator. So letak bracket lah. Letak bracket. Ataupun boleh buat terus ni. 1 tolak, lepas tu letak bracket 1/2. Tutup bracket kuasa 8. Okay. So you akan dapat 255/256. So it should be like this, 3/2 255/256 over 1/2. So 255/256 darab dengan dalam kurungan 3/2. Lepas tu bahagi dengan dalam kurungan 1/2. So dapatlah jawapan dia 765/256. Okay. So saya ulang balik. Ni letak dalam kalkulator tu 1 tolak 1/2 kuasa 8. So kalau dekat situ ada bracket, so letak bracket lah. So you akan dapat 255/256. Lepas tu darabkan dengan sebelah dia kan, darab dengan 3/2. So untuk darab tu just tekan darab. Lepas tu untuk 3/2 letak bracket lah. Bracket 3/2 tutup bracket balik. So dah dapat jawapan dia, tekan sama dengan, so bahagi dengan dalam kurungan 1/2. Tutup balik kurungan. So you should get 765/256. Okay, so that's why saya cakap nombor pecahan ni dia apa ni, student tak berapa minat sangat because this kind of question lah. Alternatively you boleh bagi jawapan dalam fraction lah, tukar semua jadi perpuluhan. Tak ada masalah. Kalau perpuluhan kena guna 4 decimal places, 4 titik perpuluhan. Okay, so last but not least, number 5 ni. Nombor 4 buat sendiri ya. -2 and then -100. Okay, so first question, find the value of A and R. So A adalah term yang pertama ni lah, so negatif 0.04. And then R adalah so tadi saya pakai term kedua per term pertama, soalan nombor 3 kan. So let's say sini saya nak pakai term ketiga per dengan term kedua. So term ketiga adalah 100, term kedua adalah -2. So 100 bagi 2 50 lah kan. So that means R here is greater than 1. Okay. Lepas tu yang B, find the fourth term. So N equal to 4 lah. So T4 equal to 8 AR 4 minus 1. So negative 0.04, then 50 kuasa 3.
So ni pun tekan calculator je lah terus. Balik akan negatif kan. 50 kuasa 3 darab. So buatkan je negatif 5,000. Okay, and then soalan yang terakhir, C, sum of the first 6 term. So N dia adalah 6, so dia minta you cari S6. Okay, we know that R is equal to 50, so R dia greater than 1 lah. So S6 equal to E negative 0.04 and then R to the power of N minus 1 over R minus 1. So ni pun samalah, buat 50 dulu. 50 kuasa 6 tolak 1 darab dengan negatif 0.04. Okay, lepas tu bahagi dengan 50 tolak 1 49. Negatif 1, 2, 7, 5, 5, 1, 0, 2.04. So itu nombor ni. Okay. So inilah jawapan dia. Memang besar nombor dia. Macam soalan ni. Besar betul nombor dia. Okay. So you have to try question 2 and question 4 for your understanding. And then you can also try the question on clone examination 4.2. Okay, so ada apa-apa soalan tak? Any question you want to ask so far? Is it okay? Okay, sir. Alright, so yang lain pun hopefully you can understand. Okay, so untuk masa yang ada lagi, ada banyak lagi masa ni. So actually for this week only two topics only. So please try the rest of the question on the clone examination question 4.2. Kalau tutorial tu pun soalan dia sama je. Buat yang ni lah, clone examination 4.2 and also finish the finish the checkpoint 4.4. Okay, so thank you very much for today. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank Thank you, sir. Alright, welcome. Terima kasih, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, Thank welcome. you, sir. Alright.